Assalamualaikum dan selamat malam. So malam ni kita kat Maxtune, kita ada sesi pemasangan Emanage dekat enjin GSR CK. So sebelum kita pasang Emanage tadi ni, kita dial cam dulu. Owner request untuk dial cam. So kita dah dial cam semua. Dia pakai cam NA rasanya. So kita dah pasang Emanage ni semua kat ECU. So kita akan ikat dyno dan kita akan run lah kejap lagi. Alright. Okay, ni kita dah habis dyno. So kalau kita nampak sini, kereta ni ada masalah. Nampak ni, masalah missfire. So kita dah try ketuk plug dia. Kita tak tukar lah, ketuk plug dia okey sikit lah ni. Minyak dia pun tak betul, dengan boost tak konsisten. So tiba-tiba last dyno kita dapat boost dia makin lama makin rendah dan minyak dia tak cukup. So ada something wrong lah. Mungkin suspek gasket. Sebab gasket manifold dia pakai double. So mungkin gasket manifold tu bocor lah. Sebab ada macam bunyi bocor dekat dia bahagian tu. So kita bagi owner check dulu dan nanti kita try run balik. Alright.